Assalamualaikum dan selamat petang. MG Flash jam 2 petang bersama saya Khalis Kadir. Menteri Perpaduan Datuk Aaron Ergo Dagang berpandangan isu stokin yang tertera dengan nama Allah paling sesuai dijawab Kementerian Dalam Negeri KDN. Beliau menjelaskan isu itu tidak akan diulas olehnya kerana kementeriannya berperanan mengeratkan perpaduan bukan menyemai perpecahan. Any statement, Any statement kenyataan akan dikeluarkan sempena isu uh, uh, isu uh, tiga arti. No, no, no. I think KDN is the best one to answer that. Alright? We want peace in in kementerian, not not perpecahan. That is perpaduan. Okay. Beliau berkata demikian selepas merasmikan bengkel hal tuju unit transformasi masyarakat India Malaysia Mitra di Kementerian Perpaduan Negara pagi tadi. Setakat semalam, sebanyak 80 laporan polis telah dibuat di seluruh negara bagi mendesak tindakan tegas diambil terhadap pengurusan KK Mart yang menjual stokin itu di salah satu cawangannya. Kerja-kerja tampalan jalan berlubang oleh Kementerian Kerja Raya KKR akan dibuat dalam tempoh 24 jam selepas aduan diterima. Timbalan Menteri Kerja Raya Datuk Seri Ahmad Maslan berkata, sebanyak 774 lubang di jalan persekutuan berjaya ditampal sehingga Februari lalu. Uh, saya ingin nyatakan di sini pada uh, Januari dan Februari 2024 sebanyak 774 bilangan potholes dilaporkan di jalan-jalan persekutuan telah pun ditampal dalam tempoh 4 jam. Bererti program aku janji sifar lubang jalan ini adalah 100% pada tahun 2023, 5959 aduan diterima dan kita selesaikan juga dalam masa 24 jam. Boleh menghubungi kami menggunakan aplikasi My Jalan ataupun nombor-nombor yang berkaitan. Kementerian Kerja Raya telah memperuntukkan 3.3 bilion ringgit dari tahun 2018 sehingga 2023 bagi kerja penyenggaraan penurupan semula jalan untuk berkala pavement di jalan-jalan persekutuan. Namun, kita ada 33 bilion ringgit juga backlog ataupun kerja-kerja tertunggak. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan ahli Parlimen Rompin Datuk Abdul Kalib Abdullah di Dewan Rakyat sebentar tadi. Ia susulan kebimbangannya selepas masalah jalan raya berlubang dilihat tiada kesudahan sehingga banyak kenderaan rosak serta menyebabkan kemalangan. Berita utama, Bank Negara Malaysia BNM merekodkan keuntungan bersih selepas cukai berjumlah 7.16 bilion ringgit bagi tahun kewangan 2023 berbanding 6.99 bilion ringgit pada 2022 dalam laporan tahunan 2023 menunjukkan kenaikan jumlah pendapatan sebanyak 8.77 bilion ringgit daripada 8.52 bilion ringgit sebelumnya Daripada jumlah itu, 4.31 bilion ringgit akan dipindahkan kepada rizab risiko yang berjumlah 150.06 bilion ringgit pada 31 Disember 2023. Bank Pusat itu berkata, memandangkan rizab antarabangsa BNM adalah dalam mata wang asing, ia penting untuk memastikan kedudukan rizab risiko adalah memadai ia bagi menghadapi ketidaktentuan pasaran kewangan dan turun naik dalam kadar pertukaran asing BNM menjelaskan baki keuntungan bersih sebanyak 2.85 bilion ringgit akan dibayar kepada kerajaan sebagai dividen berbanding 2.75 bilion ringgit pada 2022 dalam masa sama jumlah aset turut dilaporkan meningkat sebanyak 1.97% kepada 631.26 bilion ringgit pada tahun lalu berbanding 619.04 bilion ringgit pada 2022. Jabatan Perkhidmatan Awam JPA mengesahkan poster bantuan khas kewangan 2024 sebanyak 700 ringgit yang tular di media sosial sejak semalam adalah palsu. Katanya apa yang dipaparkan adalah poster dari 2022 yang telah diubah suai. Perkara berkenaan disahkan melalui hantaran di akaun Facebooknya. Turut dilampirkan pada status itu ialah poster palsu berkenaan. Yang pada bahagian bawah kanan poster itu menunjukkan infografiknya disediakan oleh UKK Unit Komunikasi Korporat JPA pada Disember 2022. Poster palsu itu antara lain menyatakan bantuan khas berkenaan makan dibayar pada 5 April depan. Seorang wanita warga emas diarahkan menjalani pemantauan kesihatan mental selama sebulan sebelum didakwa atas pertuduhan kata-kata kurang sopan terhadap imam dan bilal masjid. Menjestrit Nadratu Naim Muhammad Saidi mengeluarkan arahan itu terhadap tertuduh Sofiah Abdul Majid, 65 tahun di Mahkamah Menjestrit Georgetown hari ini. Berdasarkan pemerhatian, mahkamah mendapati tertuduh kurang stabil kerana tidak menjawab soalan sama ada memahami kandungan pertuduhan atau sebaliknya. Tertuduh menyatakan semua isi kandungan yang dikemukakan adalah tidak benar. Susulan itu, mahkamah menetapkan prosiding bermula 19 April bagi menunggu laporan psychiatry. Mengikut pertuduhan, Sofiah didakwa mengeluarkan kata-kata yang imam dan bilal Masjid Jamek Ar-Rahman Batu Feringgi Pulau Pinang membaca al-Quran seperti anjing menyalak yang dirasuk hantu Cina atau Hindu pada 12 Mac lalu. Wanita itu didakwa mengikut Seksyen 298 Kanun Kesiksaan dan boleh dihukum di bawah Seksyen sama. Pendawaan kes dilakukan oleh pengarah Pendawa Raya Pulau Pinang, Muhammad Nordin Ismail, manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Di Melaka, seorang penganggur menerima hukuman penjara sehari dan denda RM4000 oleh Mahkamah Magistrate Aikroh selepas mengaku bersalah memeras ugut serta menumbuk seorang pegawai bomba yang dituduh menjadi punca penceraiannya. Magistrate Nabilah Nizam menjatuhkan hukuman terhadap Nur Alfian Nur Latif 25 tahun yang membuat pengakuan selepas dua pertuduhan dibacakan jurubah semakmah. Mengikut pertuduhan pertama, dia didapati dengan sengaja melakukan pemerasan terhadap seorang penjawat awam dengan niat mangsa dalam ketakutan dikenakan tindakan apabila kes dilaporkan kepada ketua jabatannya. Perbuatan itu telah mendorong mangsa berumur 35 tahun menyerahkan wang berjumlah keseluruhan RM19,250 di Bukit Katil dalam daerah Melaka Tengah kira-kira pukul 9 malam 17 Oktober 2023. Bagi kesalahan berkenaan, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 384 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 10 tahun atau dengan denda atau dengan sebat atau mana-mana dua daripada hukuman itu. Tertuduh juga didapati dengan sengaja memukul dan menumbuk mangsa sama sehingga menyebabkan kecederaan pada jam 4.21 petang di lokasi sama pada 3 Mac 2024. Sambil kesalahan, Nur Alfian boleh dikenakan hukuman penjara maksimum setahun atau denda sehingga RM2,000 atau kedua-duanya sekali mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan. Mengikut fakta kes, tertuduh telah memeras ugut mangsa yang merupakan seorang pegawai bomba untuk membuat pembayaran berjumlah RM30,000 dengan tujuan menakut-nakutkannya kerana dituduh menjadi punca penceraian rumah tangganya. Mangsa kemudian menyerahkan wang berjumlah RM19,250 melalui beberapa transaksi dan juga tunai. Baik saudara, sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Lebih banyak berita terkini dalam siaran berikutnya 6.30 petang. Saya Khalis Kadir. Assalamualaikum. Salam hormat.